Assalamualaikum. My name is Noor M11 Zirani from DOL. Today I want to make presentation about my case study. The title is Pyrolysis of Waste Plastic into Fuel. The introduction. Pyrolysis is the process of thermal decomposition of plastic in an inert atmosphere and at a higher temperature. Pyrolysis ialah proses penguraian haba plastik dalam suasana lengai dan pada suhu yang tinggi. Suasana lengai bermaksud tidak cergas ataupun tidak aktif. In this process, the chemical composition of plastic is converted to hydrocarbon compounds and it an irreversible process. The use and application of the pyrolysis process is that they can be used to convert waste plastic into useful oil or safely disposable materials. Dalam proses ini, komposisi kimia plastik ditukar kepada sebatian hidrokarbon dan merupakan proses yang tidak dapat dipulihkan. Penggunaan dan aplikasi proses pyrolysis ialah ia boleh digunakan untuk menukar sisa plastik kepada minyak berguna atau bahan boleh digunakan dengan selamat. The growing demand for plastic affects both petroleum and renewable fossil fuels because plastic are based on petroleum-based materials. Permintaan yang semakin meningkat untuk plastik menjejaskan petroleum dan bahan api fosil boleh diperbaharui kerana plastik berasaskan petroleum. So, renewable fossil fuels can take millions of years to replenish or cannot be replaced, and they gradually disappear due to their high demand in this growing world. And this creates a big problem for the future. Because of this problem, converting plastic waste into fuel has been developed as a solution to the problem. Bahan api fosil yang boleh diperbaharui boleh mengambil masa berjuta-juta tahun untuk diisi semula atau tidak boleh diganti, dan ia beransur-ansur hilang disebabkan permintaan yang tinggi di dunia yang semakin berkembang dan menimbulkan masalah besar untuk masa hadapan. Disebabkan masalah ini, penukaran sisa plastik kepada bahan api telah dibangunkan sebagai penyelesaian kepada masalah tersebut. Next, plastic are part of petroleum. The oil produced by the pyrolysis process has high calorie value, which can be used as an alternative fuel. Plastik adalah sebahagian daripada petroleum. Minyak yang dihasilkan melalui proses pyrolysis mempunyai nilai kalori yang lebih tinggi yang boleh digunakan sebagai bahan api alternatif. Made of plastic from crude oil, its price and production are determined by the petrochemical industry and the availability of oil. Because oil is limited in nature, the most sustainable option is to reduce crude oil consumption so that plastic can be reused and recycled as much as possible. Plastik dibuat daripada minyak mentah. Harga dan pengeluarannya ditentukan oleh industri petrokimia dan ketersediaan minyak. Oleh kerana minyak bersifat terhad, pilihan yang paling mampan ialah mengurangkan penggunaan minyak mentah supaya sisa plastik boleh digunakan semula dan dikitar semula sebanyak yang mungkin. There are various processes that can do. Here we use pyrolysis. In pyrolysis, plastic was in
waste heated in the absence of oxygen, which can produce an oil-fuel mixture. It can be further refined in transport fuels. It effective in solving two problems of pyrolysis and good alternative fuel for the problems and pyrolysis and good alternative fuel for the management and use of waste plastic. The purpose of this case study is to characterize, produce, and evaluate alternative diesel fuel from pyrolysis of polyethylene and polypropylene. PE is divided into categories based on the density and frequency of molecular branch. Two important types of plastic bags are low density PE, LDPE, and high density PE, HDPE. Terdapat pelbagai proses yang boleh dilakukan. Di sini kami menggunakan pyrolysis. Dalam pyrolysis, sisa plastik dipanaskan tanpa kehadiran oksigen yang menghasilkan campuran minyak bahan api. Ia boleh diperhalusi lagi dalam bahan api pengangkutan. Keberkesanannya dalam menyelesaikan dua masalah pyrolysis dan bahan api alternatif yang baik untuk dua masalah pyrolysis dan bahan api alternatif yang baik untuk pengurusan dan penggunaan plastik, sisa plastik. Tujuan kajian ini adalah untuk mencirikan, menghasilkan dan menilai bahan api diesel alternatif daripada pyrolysis, polietilena dan polypropylena. PE dibahagikan kepada kategori berdasarkan kepadatan dan kekerapan cabang molekul. Dua jenis beg plastik yang penting dalam eksperimen ini ialah PE yang berketumpatan rendah LDPE dan PE berketumpatan tinggi iaitu HDPE. The objective of this case study is to gather the important information related for final year project. Mengumpul maklumat penting berkaitan projek tahun akhir. Seterusnya, to identify pyrolysis of waste plastic into fuel. Untuk mengenal pasti pyrolysis sisa plastik ke dalam bahan api. For the findings is first material that be used in the experiment. Use waste plastic which is high density polyethylene, PET, PS, PP, because pyrolysis cannot be performed on all types of plastic. Gunakan plastik sisa iaitu polietilena berketumpatan tinggi iaitu PET, PS, PP kerana pyrolysis tidak boleh dilakukan pada semua jenis plastik. Container, silika, alumina, zeolite not mandatory, tubes or pipes and fuel and a column for distillation, and in some cases might need and condenser also. Bahan yang digunakan juga bekas container, silika, alumina, zeolite tidak wajib, tiub atau pipe dan bahan api dan laju untuk penyulingan dan untuk dalam beberapa kes macam ia berkeperluan. Dan mungkin memerlukan pemula wap juga. Plastic that be used in this experiment is first, PE. Polyethylene is the type of plastic used to make polybags, plastic toys and others. It has a very simple structure and it is versatile. Yang pertama, plastik yang digunakan ialah PE. Polyethylene ialah sejenis plastik yang digunakan untuk membuat beg, polybag, mainan plastik dan lain-lain.
Ia mempunyai struktur yang sangat ringkas dan so boleh. Second is PP, polypropylene. Polypropylene properties are similar to polyethylene, but it is more heat and resistant and mechanically rugged due to its structure. PP sifat polypropylena serupa dengan polyethylena, tetapi ia lebih tahan haba dan lasak secara mekanikal kerana strukturnya. Third is HDPE. High density polyethylene is a thermoplastic produced from the monomer ethylene, and it is used for making bottles, full tanks. LDPE, polyethelena ketumpatan rendah, ialah termoplastik yang diperbuat daripada monomer ethylena dan ia digunakan untuk membuat dulang bekas kegunaan jus dan karbon plastik. Next we can see the types of plastic in the numbers. Kod nombor yang tertera adalah kod SPI. Kod SPI adalah satu sistem pengelasan yang diwujudkan pada tahun 1998 oleh The Society of the Plastic Industry, SPI. Kod ini membolehkan para pengguna dan para pengumpul bahan kita semula untuk mengenal pasti jenis plastik, iaitu kod-kod ini mewakili jenis plastik yang digunakan dalam pembuatan sesuatu barang tersebut. Untuk yang pertama ialah PET, polyethylene terephthalate. Plastik jenis PET dikenali dengan nama PETE digunakan untuk membuat banyak barangan keperluan harian seperti botol minuman, balang ubatan, tali, pakaian dan juga serat pemadani. Plastik jenis ini kadang-kala menyerap bau dan rasa daripada makanan ataupun minuman yang disimpan. Barangan yang diperbuat daripada plastik jenis PET biasanya boleh dikita semula. Yang kedua, HDPE, High Density Polyethylene. Barangan yang diperbuat daripada plastik jenis HDPE termasuk bekas untuk menyimpan susu segar, minyak motor, shampoo dan perapi, botol sabun, pencuci pakaian dan juga peluntuk. Barang HDPE adalah sangat selamat untuk digunakan kerana barang ini tidak berupaya untuk menyebarkan sebarang bahan kimia ke dalam makanan ataupun minuman. Barangan yang diperbuat daripada plastik jenis HDPE juga biasanya boleh dikita semula. Untuk peringatan bersama, adalah sangat tidak selamat untuk kita menggunakan semula botol HDPE untuk menyimpan makanan ataupun minuman jika botol tersebut tidak menyimpan makanan ataupun minuman pada asalnya. Yang ketiga, PVC, polyvinyl chloride. Plastik jenis PVC digunakan untuk semua jenis pipe dan jubin. Plastik jenis ini tidak harus terdedah kepada bahan makanan kerana ia sangat berbahaya jika tertelan. Plastik jenis PVC juga boleh digunakan, boleh dikita semula. Yang keempat, LDPE, Low Density Polyethylene. Barangan yang diperbuat daripada plastik jenis LDPE cenderung untuk tahan lebih lama dan ia lebih fleksibel. Contohnya seperti botol mayonis, beg sandwich, dan beg plastik kita pergi kedai runcit ataupun di pasar raya adalah barangan yang diperbuat daripada plastik LDPE. Plastik jenis LDPE juga biasanya boleh dikita semula. Yang kelima iaitu PP. PP is polypropylene
Plastik poliprolen bersifat kuat dan juga boleh bertahan di dalam suhu yang tinggi. PP digunakan untuk membuat bekas makanan seperti bekas Tupperware, bekas margarin, bekas yogurt, botol sirap dan juga penutup botol plastik. Walau bagaimanapun, plastik jenis PP jarang-jarang untuk digunakan sebagai bahan kita semula. Yang kelima iaitu PS, polystyrene. Polystyrene biasanya di kita semula tetapi sukar untuk dilakukan. Barangan seperti cawan pakai buang dan bekas makanan plastik adalah antara barangan yang dibuat daripada polystyrene. Yang ketujuh adalah other. Other ialah barangan plastik selain daripada plastik kod 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Kod nombor 7 digunakan untuk menentukan jenis-jenis plastik yang tidak dapat ditakdirkan oleh 6 kod SPI yang lain. Polikarbonat PC dan polylactide PLA adalah jenis-jenis plastik yang termasuk di dalam kategori ini. Antara contoh barangan yang diperbuat daripada plastik jenis PC adalah cakera padat dan botol bayi. Jenis-jenis plastik dengan kod 7 adalah plastik yang sukar untuk dikita semula. This is the part of experimental materials that we use in the experiment. Thermometer, waste plastic, condenser, heating mantle, vacuum pump, and collected oil and liquid fuel. The container to be heated is kept on the fire with the test tube or pipes connected to the container. A digital thermometer is used for measuring the temperature of the container if needed lah. The test tube are further divided for different separation, and the end of the test tube container in which the fuel will be collected is connected. A condenser, in some case or if needed, is kept surrounded to the test tube for condensing the fuel, and a pyrolyzer for the process of pyrolysis. Bekas yang akan dipanaskan disimpan di atas api dengan tabung uji atau paip disambungkan ke bekas. Termometer digital digunakan untuk mengukur suhu bekas macam jika perlulah. Tapi tabung uji dibahagikan lagi untuk pengasingan yang berbeza, dan pada hujung tabung uji bekas di mana bahan api akan dikumpul disambungkan pemulap dalam beberapa kes atau jika perlu disimpan dikeliling ke tabung uji untuk pemulawapan bahan api dan pyrolysator untuk proses pyrolysis. The preparation of fuel from waste plastic is pyrolysis is a process of heating of the material in the absence of oxygen, and can also be defined as the controlled burning of plastic waste into fuel. Pyrolysis ialah proses pemanasan bahan tanpa kehadiran oksigen, dan juga boleh ditakdirkan sebagai pembakaran terkawal sisa plastik menjadi bahan api. The macromolecular structure of the plastic polymer is broken into smaller molecules. Struktur makromolekul polimer plastik dipecahkan kepada molekul yang lebih kecil.
Different condition in which the process is happening can tell us whether the molecules of the plastic waste can be further degraded or not, which is include the presence of catalyst, residence time, the temperature and other process condition. Keadaan yang berbeza di mana proses ini berlaku boleh memberitahu kita sama ada molekul sisa plastik boleh terus terdegradasi atau tidak, termasuk kehadiran pemangkin, masa yang tinggal, suhu dan keadaan proses yang lain. The process of pyrolysis, which is carried out in the presence of catalyst, is known as catalyst pyrolysis, and the process which is carried out normally without the help of any catalyst is known as thermal pyrolysis. Proses pyrolysis yang dijalankan dengan kehadiran pemangkin dikenali sebagai pyrolysis pemangkin, dan proses yang dijalankan secara normal tanpa bantuan sebarang pemangkin dikenali sebagai pyrolysis thermal. The process used for converting plastics into fuel is further explained. Proses yang digunakan untuk menukar plastik kepada bahan api diterangkan dengan berlanjut. Okay. We need a container to store all the waste plastic which will be burned for the process of pyrolysis to happen and convert waste plastic into useful product, which is fuel. Kita memerlukan bekas untuk menyimpan semua sisa plastik yang akan dibakar untuk proses pyrolysis berlaku dan menukar sisa plastik kepada produk berguna, iaitu bahan api. For the extraction of the fuel is the pyrolysis device is connected to the container with help of pipes or tube. Untuk pengekstrakan bahan api, peranti pyrolysis disambungkan ke bekas dengan bantuan pipe ataupun tube. The vapors which is released from the burning of plastic waste will further transfer with the help of tubes connecting the pyrolysis device to the container. Wap yang dibebaskan daripada pembakaran sisa plastik akan terus dipindahkan dengan bantuan tiub yang menyambungkan peranti pyrolysis ke bekas. The vapor generates when the container is heated at 500 degrees. Wap menjana apabila bekas dipanaskan pada 500 darjah. Then, these vapors will further sent with the help of pipes, which is then divided into 2 or more segments, as one is used to carry impunity and the other carries fuel vapors. Wap ini kemudiannya akan terus dihantar dengan bantuan pipe yang kemudiannya dia bahagikan kepada 2 atau lebih segmen, kerana satu digunakan untuk membawa impunity dan satu lagi membawa wap bahan api. The working of the instrument is shown below through the image given. Cara kerja instrumen ditunjukkan di bawah melalui image yang diberikan. Some plastic fuel which is obtained after the pyrolysis process is burned to check whether the fuel obtained is useful or not, and it is one of the most important steps after the process. Beberapa bahan api plastik yang diperoleh selepas proses pyrolysis dibakar untuk memeriksa sama ada bahan api yang diperolehi berguna ataupun tidak, dan ia merupakan salah satu langkah terpenting selepas proses ini dilakukan. Okay, next we see for discussion. Burning 1 kilogram of plastic
can easily yield 600 to 750 milliliter of diesel fuel. From other experiment, it can be concluded that burning 1 kilogram of plastic can easily yield 600 to 750 milliliter of diesel fuel. Daripada eksperimen yang lain, boleh disimpulkan bahawa pembakaran 1 kilogram plastik dengan mudah boleh menghasilkan 600 hingga 750 milliliter bahan api diesel. By turning plastic into fuel, we can reduce atmospheric CO2 emission by 80% and burn 1 kilogram of plastic in the open atmosphere to produce up to 3 kilogram of CO2, thus solving both problems. Dengan menukarkan plastik kepada bahan api, kita boleh mengurangkan pelepasan CO2 atmosfera sebanyak 80% dan membakar 1 kilogram plastik dalam susunan terbuka untuk menghasilkan sehingga 3 kilogram CO2 sekaligus menyelesaikan kedua-dua masalah. CO2 ialah karbon dioksida. Waste plastic conversion oil release unbalanced hydrocarbon less than diesel fuel. Penukaran minyak kepada sisa plastik membebaskan hidrokarbon tidak seimbang kurang daripada bahan api diesel. An important point of this experiment is that the obtained waste plastic fuel has a higher efficiency than the available fuel in the market, and the cost of production is 30% to 40% lower than other fuel production methods. Perkara penting dalam eksperimen ini ialah bahan api plastik sisa yang diperolehi mempunyai kecekapan yang lebih tinggi daripada bahan api yang ada di pasaran, dan kos pengeluaran adalah 30% hingga 40% lebih rendah daripada kaedah pengeluaran bahan api yang lain. The brake thermal efficiency of the performance features ensures that the compression ignition engine has a thermal efficiency of 27.5% at full load. Kecekapan termal brake bagi ciri prestasi memastikan enjin penyalaan mempatah mempunyai kecekapan termal 27.5%. The engine fuels the WPO80 and WPO60 diesel grades at full load, giving brake thermal efficiency of 24.7% and 25.3% respectively. Enjin ini menjana grade diesel WPO 80 dan WPO 60 pada beban penuh, memberikan kecekapan haba brake masing-masing sebanyak 24% dan 25.3%. Di samping itu, penggunaan bahan api khusus brake mengukur seberapa cekap mereka menggunakan bahan api yang dibekalkan untuk menghasilkan produk itu. In addition, the brake-specific fuel consumption measures how efficiently they use the fuel supply to produce the product. Okay. Begitupun juga, ciri pelepasan hidrokarbon bahan api grade diesel dalam plastik sisa berbeza. Di samping itu, penggunaan bahan api khusus brake mengukur
Seberapa cekap mereka menggunakan bahan api yang dipekarkan untuk menghasilkan produk. Similarly, the hydrocarbon emissions characteristics of the cell grade fuels in waste plastic vary from less than 360 ppm to 80 to 58 ppm at full loaded. Begitu juga ciri pelepasan hidrokarbon bagi bahan api grade diesel dalam plastik sisa berbeza kurang daripada 36 ppm hingga 58 ppm pada beban yang penuh. WPO bermaksud World Powerlifting Organization. So the conclusion is these projects explores the use of waste plastic in the growing and developing world. Other alternatives to plastic are difficult to find because plastic has many uses and have different properties. Projek ini menerka penggunaan plastik sisa plastik yang ada di dunia yang sedang berkembang dengan pesat dan sedang membangun. Alternatif lain untuk plastik sukar dicari kerana plastik mempunyai banyak kegunaan dan sifat yang berbeza. Demand for plastic is also increasing day by day, and with the increasing plastic, waste is increasing. Permintaan untuk plastik juga meningkat dari hari ke hari, saban tahun ke tahun, dan dengan peningkatan kadar plastik, sisa plastik, mereka saban hari, saban tahun sisa plastik makin banyak, bukan semakin berkurang. Increasing plastic waste is causing more environmental problems worldwide. Peningkatan sisa plastik menyebabkan lebih banyak masalah yang akan timbul, terutama bagi masalah alam sekitar di seluruh dunia. As the use of waste plastic grows, it is immediately believed that solid waste management will find more ways to collect them. Apabila penggunaan sisa plastik ini semakin meningkat, ia serta-merta dipercayai bahawa pengurusan sisa pepejal akan mencari lebih banyak cara untuk mengumpulnya. Product of the plastic pyrolysis process can be used as fuels or chemical. Produk daripada proses pyrolysis ini, proses pyrolysis plastik boleh digunakan sebagai bahan api atau bahan kimia. It is also reduce the problem of waste plastic decomposition. Ia juga mengurangkan masalah penguraian sisa plastik. The pyrolysis of waste plastic is done because the use of catalysts is expensive, and the reproduction of catalysts is a difficult task. Pyrolysis bagi sisa plastik dilakukan kerana penggunaan pemangkin adalah mahal dan pembiakan pemangkin adalah satu tugas yang sukar. Plastic pyrolysis produce a mixture of gas and oil, produce a very small amount of char. Pyrolysis plastik menghasilkan campuran gas dan minyak dan menghasilkan jumlah arang yang sangat kecil. So, the implementation of this case study in the real world,
develops many possibilities. Pelaksanaan projek ini untuk di dunia pelaksanaan projek ini di dunia nyata membangunkan banyak kemungkinan yang boleh berlaku dan akan berlaku. So far, this is a good solutions for controlling waste plastic and finding a new diesel source for the country. Ini adalah salah satu penyelesaian yang baik untuk mengawal sisa plastik dan mencari sumber diesel yang boleh diperbarui untuk sesebuah negara. According to the current data, there is a continuous increase in crude oil consumption and there will be an increase in the price of crude oil, although there is a temporary decline in demand growth to the international financial crisis and like COVID-19. Menurut data semasa, terdapat peningkatan yang secara berterusan dalam penggunaan minyak mentah dan dengan itu kenaikan harga minyak mentah. Jadi, walau bagaimanapun, terdapat penurunan sementara dalam pertumbuhan permintaan akibat seperti contohnya krisis kewangan dan baru-baru sejak Saban hari sejak kebelakangan ni macam krisis COVID-19. This way, the available gas and oil reserve will only be found for a few years. On the other hand, the use of plastic cannot be reduced due to its wide variety of application and terribly increased plastic waste. Dengan cara ini, gas dan minyak yang ada hanya akan ditemui untuk beberapa tahun. Sebaliknya, penggunaan plastik tidak dapat dikurangkan kerana kepelbagaian aplikasi penggunaan dan seterusnya akan meningkatkan lagi sisa-sisa plastik yang digunakan. Okay. However, large quantities of plastic can be combined in a precise and carefully designed way to produce value-added fuels that are an alternative to fossil fuels. Walau bagaimanapun, kuantiti plastik yang banyak boleh kita gabungkan dengan cara yang tepat dan direka dengan teliti untuk menghasilkan seperti bahan api. Nilai tambah yang merupakan alternatif kepada bahan api fosil. Plastic pyrolysis oil in diesel engines is used as a diesel fuel from the point of view of economic and technical use, and it has been found to be capable of replacing diesel oil produced by pyrolysis. Minyak pyrolysis plastik dalam enjin diesel digunakan sebagai bahan api diesel dari sudut penggunaan ekonomi dan teknikal, dan ia didapati mampu untuk menggantikan minyak diesel yang dihasilkan oleh pyrolysis. Last but not least, analysis of the various methods described shows that mechanical recycling is the most widely adopted method in many countries around the world. Although most countries have had a momentum due to its ability to perform other processes in cases from plastic to fuel. Analisis pelbagai kaedah yang diterangkan menunjukkan bahawa kita semula mekanikal adalah kaedah yang paling banyak digunakan pakai di banyak negara di seluruh dunia. Walau bagaimanapun, kebanyakan negara-negara ini mempunyai momentum kerana keupayaannya untuk melaksanakan proses lain dalam semua kes yang ada.
daripada plastik kepada bahan api. This method produce an alternative to fossil fuels such as crude oil and petroleum, and maybe an alternative source of energy. Kaedah ini juga menghasilkan alternatif kepada bahan api fosil seperti minyak mentah dan petroleum, dan mungkin merupakan sumber tenaga yang alternatif. Improvement in this technology are in demand at this level due to the rapid depletion of renewable energy sources such as fossil fuels. Penambahbaikan dalam teknologi ini adalah dalam permintaan pada tahap ini kerana kehabisan pesat sumber tenaga boleh diperbarui seperti bahan api fosil. Therefore, further studies are needed and important to use this oil as fuel or feedstock. Oleh itu, kajian lanjut diperlukan untuk diperlukan dan penting untuk menggunakan minyak ini sebagai bahan api ataupun bahan mentah. It represents the future trends of plastic waste, recycling, and fueling and industry. Ia juga mewakili trend semasa. Trend masa depan kita semula sisa plastik dalam memacu industri. Okay, that's all for me. And yeah, thank you.